Tumpat, ejen jualan kosmetik dari negeri ini, Rosnazirah Mohamad Naim yang didakwa dilarikan sekumpulan lelaki ke Thailand, berkemungkinan sudah dibawa lebih jauh hingga ke Bangkok ataupun sempadan Thailand-Myanmar. Menurut sumber pihak berkuasa Thailand, pasukan polis negara jiran itu tidak menolak kemungkinan berkenaan dan giat meneruskan operasi 24 jam untuk mengesan wanita berusia 36 tahun itu. Katanya, pencarian itu dilakukan di banyak premis, termasuk chalet dan resort di sekitar Narathiwat yang dikenal pasti berpotensi dijadikan tempat persembunyian oleh suspek. Sejak hari pertama kehilangan mangsa lagi, kami telah menjalankan operasi mengesan 24 jam tetapi setakat ini, pencarian belum berhasil. Serbuan sudah dilakukan di semua premis yang berpotensi dijadikan tempat persembunyian, termasuk chalet dan resort di sekitar Narathiwat, katanya ketika dihubungi di sini hari ini. Dalam kejadian kira-kira jam 5.10 petang Selasa lalu, mangsa diculik dari kediamannya di Kampung Semat Jal, Wakaf Baru, di sini, oleh sekumpulan lelaki. Wanita itu dilarikan dengan menaiki kereta jenis Toyota Vios, dan terdapat penduduk mendakwa melihat mangsa dibawa menaiki bot ke Thailand. Kereta terbabit kemudian ditemui kira-kira jam 10 malam hari sama di Kampung Kuala Jambu, Pengkalan Kubur. Susulan itu, polis menahan tiga individu termasuk suami mangsa dan seorang wanita yang berusia 35 hingga 47 tahun bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 3.1 Akta Culik 1961. Reman terhadap suami ejen jualan kosmetik yang dilarikan sekumpulan lelaki pada petang Selasa lalu disambung tiga hari bermula hari ini. Pemangku Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun, berkata permohonan sambung reman terhadap lelaki berusia 36 tahun itu bersama dua lagi tangkapan termasuk seorang wanita membolehkan siasatan lanjut dilakukan. Sebelum ini semua suspek ditahan pada Rabu lalu selama 4 hari berakhir hari ini dan reman disambung lagi 3 hari berkuat kuasa hari ini sehingga 20 September. Setakat ini tiada tangkapan baharu dibuat dan kesemua mereka yang ditahan disiasat mengikut Seksyen 3.1 Akta Culik 1961, katanya dalam satu kenyataan hari ini. Media sebelum ini melaporkan, perselisihan di antara ahli sindiket dadah dipercayai punca utama seorang wanita yang juga ejen jualan kosmetik, Rosnazirah Mohamad Naim, 36, dilarikan sekumpulan lelaki daripada kediamannya di Kampung Semat Jal, petang Selasa lalu. Siasatan awal polis mendapati, suami kepada mangsa terbabit dalam aktiviti penyeludupan dadah dan dikatakan mangsa dilarikan ke negara jiran. Amis lalu, polis Thailand membuat serbuan di sebuah rumah di pinggir Sungai Golok dipercayai tempat persembunyian suspek namun tiada mana-mana individu dalam rumah berkenaan. Polis Thailand mengedarkan foto Rosnazirah Mohamad Naim, 36, ke 19 balai polis di wilayah Narathiwat di Thailand bagi membantu mengesan ejen kosmetik itu yang culik di Tumpat, dekat sini. Ketua Polis Wilayah Narathiwat, General Wan Seman Wan Saleh, berkata gambar seorang lelaki yang juga suspek turut diedarkan dan usaha berkenaan dijalankan bagi membantu polis Kelantan yang mengesyaki mangsa diculik dan dilarikan ke Thailand. Kita kini menjalankan operasi besar-besaran bagi membantu PDRM, Polis Diraja Malaysia, mengesan ejen kosmetik itu yang diculik dari rumahnya di Kampung Semat Jal, Tumpat, pada 13 September lalu. Operasi mengesan mangsa itu digerakkan sejurus pihaknya menerima gambar mangsa dan juga seorang suspek yang dipercayai antara individu yang terbabit menculik wanita itu, katanya ketika dihubungi hari ini. Wan Seman berkata, operasi mengesan mangsa dilakukan dengan pantas atas hubungan baik dengan polis Kelantan dan kerjasama rentas sempadan selama ini. Beliau berkata, beberapa siri serbuan dijalankan di hotel, stor simpanan barang dan rumah kediaman, namun masih gagal menemukan mangsa. Polis Thailand juga memaklumkan mengenai kes itu di balai polis bersempadan dengan Kelantan iaitu di balai polis Sungai Golok, Waeng, Tak Bai dan Buketa supaya melipat gandakan usaha. Operasi ini juga membabitkan unit risikan Thailand yang kini masih menjalankan usaha mengesan,
katanya menambah gambar mangsa dan suspek turut diedarkan ke sempadan wilayah Pattani dan Songkhla.